Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi bertemu lagi kita pada video yang seterusnya. Jadi untuk video kali ini, saya akan membincangkan berkenaan dengan subjek DCV 40123, iaitu Green Energy and Efficient Buildings. Dan untuk kali ini, kita akan berbincang berkenaan dengan Unit 4, iaitu Renewable Resources. Dan subtopiknya adalah 4.3, iaitu water. Okay. Kita tengok pada slide yang saya akan bentangkan. Okay. Untuk 4.2, water. Water is a limited resource even though it can be found almost everywhere. In order to provide water to buildings, dam and water treatment plants has to be built. Jadi kat sini, di dalam dunia ini, air adalah mudah didapati, tetapi untuk air yang bersih kegunaan sehari-hari kita, ia adalah terlalu terhad kerana untuk menyediakan bekalan air kepada bangunan-bangunan yang kita diami, empangan dan juga loji rawatan air perlulah dibina supaya air bersih dapat dibekalkan kepada manusia, kepada rakyat. Seterusnya, with the increase of population, the demand for water also increase. This situation adds strain to the current facilities in meeting the demand, especially during drought season. Okay, ini maknanya dengan meningkatnya populasi penduduk di dunia ini, jadi permintaan kepada air bersih itu adalah lebih tinggi dan semakin meningkat berbanding dengan kemampuan untuk loji rawatan air menyediakan atau membekalkan air bersih kepada penduduk. So kat sini berlakunya permintaan melebihi penawaran lah. Okay. So demand tu lebih tinggi berbanding dengan apa yang disediakan. Okay. Terutamanya pada musim kemarau. Itu agak lebih kritikal lah sebab kita punya bekalan air bersih adalah terhad. Seterusnya, okay, where is Earth's water? Okay, daripada picture ni, kita boleh tengok kat sini. Air di dunia ini, majoritinya adalah disumbangkan daripada laut lah ataupun ocean. Ocean, 96.5%. Okay, ini adalah untuk total global water. Okay, dan bakinya adalah ada saluran water, only 0.9%. Okay. Dan 0.9% ni adalah daripada ini. Okay. Kalau tengok pada dua bar biru ni. Okay. Untuk fresh water, maknanya fresh water ni kita tak perlu merawat air tu dan kita boleh terus gunakan lah. Okay. Untuk fresh water ni, kita dapat bekalan air daripada glacier and ice cap sebanyak 68.7% dan juga daripada ground water iaitu 30.1%. Okay, 30% maknanya lebih kurang macam kita dapatkan air daripada perigi lah. Okay, sebab kalau macam kat kampung-kampung tu, kita air perigi tu kita tak perlu nak proses lah. Kita ambil daripada perigi terus gunakan untuk masak. Okay, itu kalau saya kata 20 atau 30 tahun yang lepas lah, di mana air perigi tu masih lagi boleh digunakan seterusnya. Okay. Dan untuk surface water and other fresh water, okay, ground ice and permafrost menyumbangkan sebanyak 69%, manakala daripada lake ataupun tasik sebanyak 20.9%. Okay. Dan air pada tasik ataupun lake ni penyumbangnya adalah daripada atmosphere itu 3%, living things 0.26%, rivers 0.49%, swamp marsh 26% dan juga soil moisture 3.8%. So keempat-empat ni, kelima-lima ni adalah penyumbang kepada takungan air tasik. Okay, kalau tengok dekat gambar sini, natural source of water. So ini adalah lima sumber utama, sumber utama yang secara naturalnya membekalkan air kepada manusia. Okay, yang paling banyak adalah ocean lah, iaitu laut. Lepas tu river, ponds, lakes dan juga stream. Okay.
inilah lima sumber semula jadi bekalan air di dunia ini. Seterusnya, turning away from the water supply from them, rainwater that is collected on site can be utilized as an alternative source. Okay. Okay, to reduce the demand, a better way to utilizing the water is crucial. There are two common methods to achieve this goal. Jadi untuk kita nak mengurangkan kebergantungan kita kepada keperluan air bersih ni, kita ada dua cara lah untuk mengurangkan kebergantungan ni. Yang pertama, kita menggunakan kita recycle semula air yang kita dah gunakan. Okay. Dan cara kedua ialah kita memasang peralatan yang menghimatkan air lah. Okay. Pertama, to recycle used water, and number two, to install water saving appliance. Okay. Perpasangan untuk pipe air. Okay, seterusnya 4.2.1 rainwater harvesting. Okay. Simple rainwater harvesting system. Okay. Kalau tengok pada gambar raja ni, ini menunjukkan rainwater harvesting system punya gambar raja lah. Okay. In harvesting the rainwater, rain is collected from the roof or the surrounding site. The water is then stored in a storage tank. The storage tank has to be different from the portable water supply tank. Okay, kalau tengok kat sini, air hujan yang turun di atas bumbung ni dan mengalir ke bawah, dan air hujan ni disalirkan dan disimpan ke dalam tangki air yang baksingan lah, daripada tangki air daripada bekalan air pipe bersih. Okay. Kenapa? Sebab kita tak boleh gunakan air pipe ni, air pada hujan ni untuk kegunaan memasak dan juga untuk minuman lah. Okay. Sebab dia perlu dirawat. Sebab itu dia punya tangki tu, tangki simpanan tersebut perlu di buat basingan daripada tangki daripada bekalan air pipe. Okay. Okay, rainwater harvesting ataupun singkatannya RWH is a technique of collection and storage of rainwater for reuse on site. There are three main types of rainwater harvesting strategy. Okay, number one, indirectly pump system. Number two, directly pump system. Number three is gravity system. Okay, let's see what is three of this strategy. Okay, the first one, indirectly pump system. Rainwater is collected in a tank, then pumped to a high level cistern. That is header tank. The head of the cistern provides the head of water. A minimum of 1 meter head is required between the cistern and the highest water outlets. When required, the cistern is topped up with mains water. Okay, kalau tengok kat sini, pada gambar raja ni, pada hujan yang turun, jadi air hujan ni dikumpulkan dan ditapis. So di sini ada penapis yang kecil. Tujuannya untuk menapis benda asing daripada memasuki tangki simpanan yang ada di dalam permukaan tanah. Okay. So bila air hujan turun ni, ditapis sini dan dimasukkan dalam tangki tangki simpanan lah. Dan apabila ia diperlukan, ianya dipump. Dipump naik ke atas tangki cistern. Okay, ataupun header tank. Okay, daripada header tank ni pula, kita akan supply untuk kegunaan. Yang pertama, sama ada kegunaan untuk menyiram air. Yang kedua, untuk sebagai flushing system, water closet, ataupun untuk membasuh lah. Okay, ini adalah cara pertama, ya, indirect pump system. Okay. Dan di sini kalau boleh tengok, mesti ada overflow ataupun warning outlet lah, yang mana sekiranya air yang masuk sama ada daripada main top up ataupun daripada tangki rainwater ni sudah penuh, so dia akan overflow ke luar
Jadi tidak berlakunya air memenuhi ataupun keluar daripada tangki header ni lah dan menyebabkan banjir dalam rumah. Okey, seterusnya. Yang kedua adalah directly pump system. Okay, this approach avoid the use of a high level cistern. Recovered water is pumped directly from the storage tank to the various water outlets. Main water is made available to the collection tank in order to maintain a minimum level of water. Okay, untuk directly pump system ni, cara collection air hujan sama. So daripada bumbung ni, okay, air bumbung ni mengalir ke bawah dan melalui sistem penapis untuk mengasingkan benda asing daripada air, dan air hujan yang telah ditapis ini dibawa dan disimpan ke dalam tangki simpanan. Seterusnya, pump digunakan untuk mengepam air tetapi ianya tidak disimpan di dalam header tank seperti sistem utama ini. Okay, so untuk sistem kedua ni kita tak menggunakan header tank ataupun cistern, tetapi air yang dipump ni terus kita pergi kat sini, iaitu self-priming pressure pump controlled by pressure flow switch. Okay, so bila kita kat sini, air yang dipump daripada tangki simpanan rainwater harvesting ni terus digunakan kepada untuk kegunaan kegunaan menyiram pokok ataupun kegunaan WC. Okay, so untuk sistem kedua ni dia tak ada menggunakan sistem ataupun header tank lah. Itu membezakan antara sistem kedua dengan sistem pertama tadi. Okay, untuk sistem seterusnya tu sistem ketiga, iaitu gravity system. A single cistern or collection tank is located at the high level and directly supplies the various water outlets. A minimum of 1 meter required between the cistern or collection tank and the highest water outlet. Mains water top up is provided to the cistern or collection tank. Okay, kalau rujuk pada gambar rajah ni, dia punya proses mengumpulkan air hujan yang turun ni sama. Okay, so daripada bumbung ni dia mengalir turun ke bawah dan terus pergi kepada filter ataupun penapis. Okay, yang berfungsi untuk mengasingkan benda asing daripada air paip lah, air hujan. Okay, seterusnya dia tidak pergi kepada tangki bawah sebab tangki bawah tidak diwujudkan untuk sistem ini. Tetapi tangki tangki penggantinya adalah tangki cistern collection tank lah, berada di kawasan atas bangunan. Okay, maknanya air hujan ni turun dekat di bumbung dan ditapis terus dihantar ke cistern ataupun collection tank yang berada di atas bangunan. Okay, seterusnya untuk sistem ni kita tak menggunakan pam air lah untuk mengepam air untuk digunakan di dalam rumah, tetapi kita menggunakan kaedah gravity, yang mana air hujan yang disalikan ke sini disimpan ke dalam tangki cistern ni, tetapi kita mewujudkan overflow ataupun warning piping lah ataupun outlet. Apabila air hujan memenuhi tangki ini dan sekiranya telah cukup penuh, so air ini akan overflow dan boleh mengelakkan daripada air melimpah keluar daripada tangki ini. Okay, jadi untuk menggunakan pipe air hujan ini, kita terus salikan ke pesanan air untuk pengairan pokok ataupun penggunaan WC ya. So digunakan kaedah gravity. Okay, maknanya air ini mengalir dengan menggunakan tekanan gravity lah, mengalir ke bawah. Okay, tetapi cuma kelemahan dia mungkin tekanan air itu agak kurang lah berbanding dengan menggunakan dua kaedah sebelum ini, iaitu menggunakan pump. Okay, so ini bezanya cuma dia menjimatkan dari segi penggunaan elektrik lah. Okay, kalau sebelum ni gunakan pump, so kena menggunakan bekalan elektrik. Tetapi ini dia menggunakan kaedah gravity lah secara semua jadi. Okay, itu yang membezakan antara ketiga-tiga sistem ni. Okay, some of the harvest rainwater can be utilized for your toilet and urinal flushing, landscape irrigation and for washing floor or the car. Rainwater collected is not always consumable, so it is better not to use it for drinking, cooking, bathing
or some other application where the water cleanliness is important. Okay, sebagai contoh, kalau di hospital memang confirm tak boleh gunalah bekalan air hujan ni sebab kita perlukan air yang bersih untuk kegunaan hospital. Okay, itu sebagai contohlah. Okay, this is due to the cleanliness of the collection area itself. It could be polluted or contaminated. Therefore, the storage tank needs to be labeled indicating that it contains rain water. Okay. Kalau saya kata rumah kamu tu persekitarannya dikelilingi oleh kawasan kilang. Okay. So, kilang ni dia mengeluarkan bahan-bahan cemar lah. Okay. Walaupun secara mata kasar kita nampak, tapi bila hujan turun. So, hujan, air hujan tu akan meresap dengan bahan kimia ni dan menyebabkan air hujan tu tidak sesuai dan tak selamat untuk digunakan sebagai air minuman. Okay. Dan sebab itu, tangki yang digunakan untuk menyimpan air hujan ni perlu dilabelkan sebagai tangki menyimpan air hujan. Tujuannya supaya pengguna tidak tersalah ambil lah, maknanya dia tak gunakan air hujan tu untuk digunakan sebagai urusan minum ataupun kerja-kerja memasak. Itu tujuan dia. Okay, seterusnya, kau tengok pada gambar rajah ni. Okay, ini adalah sistem secara lebih detail lah, yang mana macam saya terangkan tadi, air hujan yang turun di bumbung ni disarikan ke bawah dan dilalukan kepada filter ataupun penapis, filtration unit. Okay, biasanya penapis ni kecil lah. Okay, bila dia melalui sistem penapisan, dia akan, air itu akan dimasukkan ke dalam tank modul. Okay. Jadi kat sini tank modul ni dilindungi ataupun di cover ataupun dibalut dengan geotextile lah. Tujuannya supaya untuk mengelakkan daripada percampuran dengan tanah sedia ada. Okay. Dan di atas dia kita letak wash river sand, iaitu pasir sungai yang kasar lah. Okay. Dan kita juga menyediakan overflow to discharge or infiltration system. Okay, yang mana sekiranya air hujan yang turun ni dan telah memenuhi tangki ni, so air yang lebih tu akan di discharge keluar ke sungai ataupun ke longkang yang berhampiran lah. So maknanya air itu tidaklah melimpah keluar di tempat yang tak berkenaan. Okay. Next, 4.2.2, water recycling. There are several activities such as bathing and washing or other similar purpose that the water drain out can be used. Similar to the rainwater, recycled water can be utilized for the following purpose. Okay, number 1, toilet and urinal flushing. Number 2, landscape irrigation. Number 3, for washing floor or the car. Used water in a building is categorized into the following 2. Okay, ada 2 air yang telah terpakai ni kita kategorikan kepada 2 lah. Okay, the first one is grey water that is collected from the sink and showers. And number 2 is black water that is collected from the toilets and urinal. Okay, for some application, grey water can be used directly without any treatment required. The kitchen sink is an exception lah. Okay, yang mana air grey water ni ada setengah sumber dia kita boleh gunakan tanpa perlu melakukan apa-apa rawatan. Okay. Contohnya misalnya kata kita gunakan tempat air daripada tempat berwuduk. Okay. Air berwuduk tu memang confirm kita tak gunakan untuk membasuh pinggan mangkuk. So tak ada berlakunya percampuran dengan minyak. Okay. Sebab itu untuk air sahaja, air wuduk lah. Air wuduk sahaja. Jadi itu mungkin kita boleh gunakan terus untuk kegunaan menyiram pokok. Okay. Tetapi untuk sinki di dapur kita kecualikanlah, sebab sinki dapur ni dia punya fungsi pelbagai. Basuh tangan guna untuk mencuci pinggan pun guna, untuk memasak pun kita gunakan. Jadi
kat situ air grey water tu telah bercampur dengan bahan-bahan yang lain lah. Jadi air daripada sinki dapur ni perlu dirawat sekiranya kita nak gunakan. The water ejected from the kitchen sink contains higher concentration contaminant of oil and food. Ha, ini macam saya cerita lah. Okay, air daripada tangki, air daripada sink dapur ni mengandungi minyak dan juga sisa-sisa makanan. Jadi tak boleh terus gunakan air daripada sinki dapur ni lah. Okay, this makes it unsuitable for reusing. On the other hand, black water needs an extensive treatment before it can be reused. Okay. Maknanya air yang daripada sink dapur tu kita labelkan sebagai black water lah, dan ianya perlu di perlu menjalani rawatan yang lebih lanjut sebelum ianya boleh digunakan semula. Okay, kita tengok kat sini. For irrigation purpose, it is not encouraged to water the plant directly. Okay, subsurface irrigation system is a better choice. This requires additional piping that embedded within the soil and connected to the grey water supply. Jadi kalau kita nak gunakan grey water ni untuk tujuan irrigation ataupun kerja pengairan tumbuhan, kita tak boleh gunakan untuk menyiram terus ke atas permukaan tanah ni. Sebab kalau kita biarkan macam tu, kemungkinan sekiranya air tersebut ada bau ataupun berdasing-berdasing, so air itu akan menyebabkan permukaan atas rumput ni terhasilnya bau. Jadi apa kita lakukan, kita menyediakan sistem perpaipan yang mana ia ditanam di dalam tanah. Okay, jadi sekiranya air grey water ni digunakan, air itu tidak akan berada di atas permukaan tanah lah. Okay, so dia ada sistem sistem piping tambahan lah, yang ditanam di dalam tanah lah. Sekiranya kita nak gunakan grey water untuk tujuan landscape irrigation. Okay, seterusnya 4.2.3, water usage reduction. Water usage can be reduced by using the following water saving device. Okay, kat sini dinyatakan dia is 4. Number 1, safe closing faucet. Okay, apa itu safe closing faucet? Okay, safe closing faucet ni contohnya pada gambar ni lah. Okay. Okay, ni gambar dia. Okay, ni safe closing faucet. Kalau kita gunakan dekat sinki tu, kalau kita tengok jenis macam ni, kita tekan je, so air tu akan keluar, dan dalam selama masa beberapa saat air tu akan berhenti apabila tombol ni naik ke atas. Jadi ia secara dia akan tutup secara sendirilah. Jadi kat situ boleh menjimatkan air. Okey, seterusnya efficient water closet. Okey, mana efficient water closet? So water efficient water closet ni inilah kita panggil singkatannya WC. Okey. Kenapa kita panggil ianya sebagai efficient? Sebab untuk contoh ni dia tidak menggunakan air yang banyak seperti cistern biasa, tetapi ia menggunakan sistem pump yang kuat untuk menolak apa jua benda asing yang berada dalam ini. Okay, so dia tak perlukan air yang banyak lah, sebab dia menggunakan tekanan air daripada pump ni untuk membersihkan WC ni. Okay, so dijimatkan air sebab dia menggunakan pump yang bertekanan tinggi berbanding dengan WC konvensional biasa, so ia lebih jimat. Seterusnya efficient shower head. Okay, inilah. Okay, so kalau kamu mandi tu kalau kita nak jimatkan air, kita gunakan efficient shower head. Sebab ada setengah orang dia suka menggunakan air yang banyak semasa mandi, ada setengah orang tu pula dia suka menggunakan air yang sedikit tetapi menyeluruh. Jadi dengan adanya efficient shower head ni, kita boleh mengurangkan penggunaan air semasa mandilah. Okay, seterusnya waterless urinal. Okay, ini biasanya kita jumpa dekat tandas lelaki lah. Okay, kalau kamu pergi toilet, pergi tandas di petrol pump kan, selalunya ada benda ni. Okay, tetapi
untuk di negara Malaysia, waterless urinal ni agak tidak sesuai. Terutamanya dekat negara kita ni, majoritinya adalah yang beragama Islam. Okay. Jadi kalau kita gunakan waterless urinal ni, maknanya selepas seseorang itu buang air kecil kat sini, so dia tak ada air untuk membersihkan kawasan ini ataupun untuk dia membersihkan tangan lah. Okay. Maknanya kat sini tak ada apa-apa bekalan air bersih lah untuk kerja-kerja pembersihan. Okay. Dari segi penjimat air memang jimat, tetapi tidak sesuai di negara kita. Okay. Walaupun ada, tetapi jarang kita jumpa di tempat-tempat umum. Okay. Biasa kalau jumpa pun waterless urinal ni biasanya dekat sama ada di hotel-hotel yang bertaraf 5 bintang ataupun mungkin di airport yang mana rakyat luar negara dah terbiasa dengan penggunaan waterless urinal lah. Tapi kalau macam kita orang Islam, kita tak selesa lah kalau kita gunakan waterless urinal ni. Sebab selepas biasanya selepas kita buang air besar atau buang kecil, kita nak juga air bersih untuk membersihkan diri kita. Okay. Tak sesuai lah untuk kegunaan situasi negara kita kalau kita gunakan waterless urinal ni. Tapi ia menjimatkan penggunaan air lah. Okay, kat sini, number one, one source of water wastage is when keeping the water running when washing hands or brushing teeth. Okay, kalau sebelum ni, biasa kalau kita mandi pagi tu, gosok gigi, sambil gosok gigi kita biarkan air tu mengalir keluar. Jadi di situ berlakunya pembaziran air yang bersih. Okay, seterusnya, this wastage can be reduced by using self-closing faucet. Macam saya cerita tadi, kalau kita gunakan kepala pipe yang secara automatiknya dia akan padam sendiri. Jadi kat situ kita boleh menjimatkan air daripada membazir. Okay. When open, the faucet will be automatically closed after several seconds. Ini saya dah terangkan tadi lah. Okay, seterusnya, this also prevent water wastage when people forget to close them after using. Okay, kalau misalkan kamu masuk ke toilet, basuh tangan dengan tergesa-gesa. Lepas tu lupa, bila nak keluar tu lupa nak padam air. So kalau gunakan self-closing faucet ni, so dia akan mengelakkan daripada berlakunya air tu terbazir keluar lah sebab kamu terlupa nak padam ataupun tutup dia punya service dia, dia punya valve. Seterusnya, another technology is available which open the faucet when its sensor is triggered. Ni pun sebenarnya teknologi dah lama dah. Okay, kalau ikut pengalaman saya, first kali sistem ni ada adalah di masjid Sultan Azlan Shah di masjid di Shah Alam lah, masjid Bitu tu kan. So dia adalah pertama yang menggunakan sistem ni yang mana dia menyimakkan minyak, menyimakkan air lah. Okay, bila kamu hulurkan tangan pada dia punya sensor tu, barulah air tu keluar. Jadi kat situ boleh menyimakkan air. Seterusnya, when the hand is pulled away from the sensor, the faucet will be automatically closed. Ini saya cerita dia lah. Bila kamu hulur tangan je, air akan keluar sebab sensor tu akan mengesan tangan yang kita hulurkan dekat sensor tersebut. Jadi bila kita tarik je tangan jauh daripada sensor, so air akan berhenti. So itu akan mengurangkan penggunaan air lah. So air tak akan membazir. Okay, seterusnya, one source of water wastage is using too much water for flushing urines. Okay, this can be solved by installing water closet with dual flush technology. This allow half flush to flush away urines. Another technology is water closet which reduce the amount of water required for the flush, for the full flush. This technology creates a suction force inside the trap way to pull the water in the bone into the trap away. This way, less water is required to push the whole water inside the bone into the trap way. Okay, kalau tengok sekarang ni ada teknologi. Kalau tengok dekat button cistern ni, dia ada dua button. Yang pertama separuh, yang kedua penuh. Okay, kalau saya kata kita gunakan WC ni untuk tujuan buang air kecil, jadi sebenarnya kita tak perlukan air yang penuh tangki cistern ni untuk membersihkan kita punya hasil buangan kita untuk punya buang air kecil. Okay, kecuali kalau saya kata kita buang air besar, so kita perlukan air yang banyak. So kita boleh pilih dekat situ ada dua button, satu separuh tangki, lagi satu penuh tangki lah. Okay,
So itu pun boleh membantu menjimatkan penggunaan air bersih. Habis di situ untuk topik 4.2 water. Jadi kita akan bertemu lagi untuk topik yang seterusnya pada video yang akan datang. Sekian, terima kasih.